lelaki tu sentak kata, oh, I bayar untuk benda lain. Benda lain tu semua tak penting. Perempuan tu tak nak pun. Perempuan ni nak tahu kalau kau dah kahwin, kau jalankan tanggungjawab untuk beli groceries. Nafkah tu tak apalah, tu kira bonus lah. Nafkah tu tak payahlah. Tapi kau jalankan tanggungjawab kau untuk beli groceries. Sebab perempuan ni takut kalau tak konfront sekarang, nanti bila dah kahwin, benda tu berlarutan. So orang nanti tuduh perempuan tu pula, ah, siapa suruh kau bodoh sebelum kahwin, kau tak konfront. Betul tak? Korang faham tak? So maknanya kalau macam ni, kena confront benda sebelum kahwin. So kalau itu jawapan dia, korang pun angkat kaki ke? Dah kahwin memang akan berlarutan. Tak salah. Pendapat saya, stop beli grocery sebab tu sebab belum ada kaitan lagi. After married tu tanggungjawab laki. Kadang-kadang bila kita sayang diorang, ambil kesempatan bila tanya je. Okay. I just wanted to know apa pendapat korang and jawapan korang. Kalau ada rasa berkira dengan pasangan, belalah. Kan. Isteri hanya bantu jika beliau mahu. Bantu suami tanggungjawab. Tapi, so kalau korang pun, korang tak akan gamble lah, betul tak? Kalau korang gamble tak kahwin juga. Tak, okey, tak. Okey. Alright. Kejap, I nak baca satu-satu komen ni. Laju. Cari lelaki lain laju. Tak, ini bukan saya. Ni orang lain. Saya tanya je. Buat apa nak fikir benda serabut kepala, angkat kaki je. Tak, kalau saya takkan kahwin, single lagi better. Jom support sambal petai. Ada. Kejap lagi saya tunjuk. Okay. Kejap nak baca ni lah. Walaupun sayang, tanggungjawab tetap kena teruskan. Tu salah satu nafkah. Okay, itulah. I nak tahu tu lah. Yang... Lepas tu kan... Okey, apa yang jadi dengan cerita perempuan dengan lelaki ni, ya? Bila perempuan ni saja test lelaki ni, kan? Saja test lelaki ni, selalu perempuan ni beli grocery dengan duit dia, tapi perempuan ni satu hari saja test lelaki ni, minta duit groceries. RM150 je pun, kan? RM150. Lelaki ni bising-bising-bising, kan? So benda tu red flag ah. Tapi bila laki ni datang rumah perempuan ni, bukan main lagi demand nak makan mahal-mahal. Itu red flag ke tidak? Kau marah perempuan tu nak beli grocery, tapi time kau datang rumah perempuan tu, kau bukan main mencekik sampai RM500-400. Itu tak pula kau fikir, maknanya selera kau tinggilah juga. Kau perempuan tu sengaja je test laki ni, nak tengok dia nak jawab apa, bukannya dia hingin pun. RM150 dah memekak. Tapi tiap kali nak datang rumah perempuan ni, you belikan ni. Korang rasa kalau kahwin dengan lelaki macam ni, seksa tak ke bila kahwin nanti? Tu dah jadi pin killer red flag. Oh. Saya suka tengok. Tapi seriously, I think kan, one thing that I cannot stand is kalau macam lelaki berkira makan lah. Lelaki kalau nak berkira makan dengan anak bini lah, red flag lah. Kau tak beli handbag ke, kau tak beli, tak apa. Kalau dapat, alhamdulillah. Tipulah kalau perempuan tak nak. Betul tak? Tipulah kalau dapat, alhamdulillah. Tapi do not ever berkira dengan duit makan untuk anak bini, kan? Sebab apa? Kadang kalau tak dapat baju ke, tak dapat handbag ke, alah, dah, kita perempuan terfikir-fikir lah benda tu, betul lah. Bila dah balik, dah okey, dah lupa dah. Tapi kalau tak dapat makanan ni, lain macam tau. Tengiang-ngiang dia, kita terfikir, ya Allah, apalah rasa benda tu. Do you guys get what I mean?
Waalaikumsalam. Bab makan jangan buat main kaya. Betul, suami saya tak pernah berkira. Tapi saya rasa kesian dengan dia sebab banyak keluarkan duit. Itulah. Belanja orang makan pun dah bagus. Apakah spend for wife and family? Tanggungjawab semua kena keluarkan beran dapur. Okay, lepas tu lagi satu nak tanya. Kalaulah suami korang mampu, mampu. Korang kasi tak dia kahwin lagi satu? Sebab I tengok kan, kalau yelah kes macam Siti Sarah lah ke, apa Sarah, Puteri Sarah apa semua. Semua cakap, oh kalau mampu apa salahnya, apa tak kisahlah apa. Betul ke korang tak kisah? Kalau mampu sekalipun, betul ke korang tak kisah? Kadang korang cakap je kat social media tu, tapi betul ke? Kejap, ada orang cakap bagi, ada orang cakap tak. Saya nak kahwin dengan Ju boleh tak? Bagi honestly ha, saya kasih, boleh saya rehat-rehat. I'm not sharing. I'm not sharing. Tengoklah hati isteri first. No way, I rather become janda. Huh. Bagi je lah, Kak jemput dagang. Kalau dia mampu, I akan bagi. I akan bagi dia tak mampu. Mampu banyak kategori yang Ju. Itulah kan. Boleh belah. Ramai tak kasih. Pegang dunia, perang dunia lah jawabnya. Itulah, kalau kita kasih pun satu masalah. Lepas tu kalau macam nak dua orang suami isteri pertama dengan isteri kedua tu baik tu susah kan? Ha. Sorry to say. Of course tak bagi if dia mampu sekarang. Nak kahwin sangat boleh ke? Anju dah kurus sekarang. Kalau belum kahwin pun dah lebihkan belah sama. Mampu tengok je lah. Akak nombor tiga Anju? Oh iya ke? Akak, yang bini-bini lain cari pasal dengan akak tak? Thank you. Yang bini-bini lain ada tak nak tindas akak ke, cari pasal dengan akak ke? Thank you, Mas. Takkan ada yang adil. Dia tak mampu duit, mampu benda lain. Taklah semua okey lah. Anak-anak saya suka habiskan duit ayah dia. Diorang cakap biar ayah tak mampu nak kahwin lain. Thank you, Mas. Kasih kita gift. Yang kahwin bermadu ni pasal sakit hati doh. Oh, iya ke? Oh, by the way, hari ni ramai orang hantar, dekat 6 orang hantar saya video Fatihah tu. Okay. Lepas tu tanya Anju, apa jadi? First of all, korang kena faham. I'm in my own world. Walaupun macam Fatihah tu kawan Anju, tapi Anju ni bukan jenis yang macam mana. Okay, Anju tak suka tau kalau Anju ada masalah, Anju tengah kena viral ke apa, orang datang nak message. Bukan sebab datang khabar, saja nak bercerita supaya dia ingat aku tak tahu. So dia nak tahu gosip daripada aku supaya dia boleh cerita kat kawan-kawan dia. Kira macam dia nak tunjuk hebat lah kat kawan-kawan dia. Aku tengok, aku baru contact Anju. Anju okay, Anju ni. Konon nak jadi orang pertama untuk nak cerita kat kawan-kawan dia. So kira macam hebat lah aku dapat first info. Faham tak? Sebab tu Anju tak suka. So hari ni ada 5 orang, 5-6 orang juga message Anju. Okay, thank you Mas, thank you. Okay, tanya pasal Fatihah. Okay, first of all, just because that person is my friend, tapi bukan bermaksud saya ni jenis saya tak suka sibuk hal orang. Kalau saya tahu orang tu susah ke, orang tu bermasalah, orang tu kena viral ke apa, Anju takkan message. Anju tunggu dah relax dulu apa. Okay, kau perlu pertolongan tak? Dan itu je. Anju bukan jenis yang suka tanya, apa cerita weh? Jadi ya? Semua okay lah nenek. Apa cerita? I'm not like that. But if you need help, I will send help. Macam tu. Because macam mana tak suka orang buat kat Anju, Anju tak suka buat kat orang juga. Sebab korang faham tak kadang-kadang orang ni, bila tanya Anju tengah viral, thank you Mas, dia bukan sibuk, dia bukan nak tahu lah Anju okay ke tak. Dia cuma nak tahu gosip untuk supaya dia boleh canang kat kawan-kawan dia. Okay, macam aku orang pertama lah tahu pasal Anju. I tak tahu, so sekarang ni tengah viral pasal Fatihah, ada pasal tak tahulah pasal live, I don't know apa. It's okay, I don't know what is happening. Ramai orang tanya Anju just because Anju kawan dengan dia, but I don't know what's happening. Anju tak nak tahu pun. But I'm sure Fatihah akan sentiasa dalam keadaan yang baik, because she has a very good family yang jaga dia. She has a very good family yang jaga dia, yang always take care of her well-being. You faham tak? Fatihah tu dia ada mak bapak yang sangat bagus, family yang sangat bagus, yang sentiasa jaga dia. So korang tak payah risaulah pasal Fatihah. She will always do good.
Jom couple. Tengok. Okay, okay. Nanti I couple dengan you eh. Nanti I couple dengan you. Dia bukan peduli pasal kita, dia peduli pasal cerita kita supaya dia tahu. Ya, itu je tahu pun. Ha. Kejap eh. Ya, ya, susah tu bila isteri pertama. Ha, nak kerja. Anju nak kahwin sponsor. Kami sponsor Dewan. Aduh, hai, tak nak kahwin lah. Jiran saya baru lepas bercerai. Bermakna kalau kita nak kahwin dengan dia, kena tunggu faedah 3 bulan. Awak nak kahwin dengan dia ke? Teruskan sikat rambut lepas ajak orang. Ajak couple kan? Sekarang kau apa? Aku kena basuh dapur balik ni. Bukan faedah. Tadi yang susah je beli isu pertama. Yang kedua tak nak berdamai bagi pihak lelaki. Okey, tapi korang, Anju tanya para lelaki dalam ni, nak ada dua isteri ke nak ada tiga? Korang nak dua ke tiga? Cuba cerita. Thank you happiness, hantar gift. Korang para lelaki nak berapa isteri? Dua ke tiga? Satu ke dua ke tiga? Cakap sekarang. Cakap sekarang. Kau buka lauk apa, Anju? Kau buka lauk apa? Aku tak tahu lah nak makan apa. Kau makan apa benda ni? Boleh tak jangan, jangan cakap macam tu? K.O. kau macam tu. Cukuplah satu. Oh, Anju tak nak banyak. Cik Adam nak empat. Wawa Mel nak empat. Pat Daniel satu. Haa. Jambu Batu nak 10. Adam Aljebat nak 4. Thank you, Akina. Kak Anju nak 1. Muhammad Faris 2 dah okey sangat dah, cik. Faris 2 dah okey sangat dah. Faris 2. I suka jawapan dia. 2 dah okey sangat dah. Dia macam rendah-rendah diri sangat. Dia tak nak over. Dia nak macam like manja je. 2 dah okey. Tak apalah. 3 dah. I okey dengan 2 kan. Okey tak payah. It's okay. It's okay. Korang go ahead lah 3, 4. I okey lah. 2 je lah. Let lah. Cik macam tu kan. Dah okey sangat dah. Aku suka statement kau. Suka statement awak. 1 lebih okey kak. Wah, boleh buat pilihan. Tak tahulah, Fatihah kan tengah viral. Tak tahu dekat IG. Pergi tengok kat IG. Ada orang viral, dia viral ke apa-apa. Macam, dah dia macam, tak tahu. Ada orang viral kan dia. Ke dia kena viral? Kau nak jadi angkat akaun oleh? Kau. Janganlah KO kau.